Ini ai mku tu mo dah, mku tu dah mangga dah. Pati om dah lo. Entar lagi apa? Tam dah lo. Ada chokit ding, ding gawa dah. Le wa jo gawa dah, wa dah lam khop hat do yuan. Mku khop hat do. Wa ke ma wa nai ai. Le chok ba ber ki ki. Ong ma do o cho no sbi ya wa so pe. Lihat semuza, dia punya semuza coba. Dan apa berada ini? Dan apa berada? Apa berada? Kia, apa kia dulu? Mana? Dulu. Oh. Nama ada free macam apa dulu mana? Jangan lah. Dah, jangan lah. Kia. Okay ya. Okay, nama. Kau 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 mana? Kau kau ni ya. Kau ni tu? Hah? Dunia. Kalau nama kau kau tu, isum sa isum sa. Ini dah jauh jauh. Lepas kau tu jauh ni. Lepas kau dah jauh, hari kau dah jauh tu. Jauh bawah ni. Okay.